Ayo pukul 3 jam berdua sisi tadi lagi kita belum ya, astaga astaga. Oke lah, kata kita belum ya, ya ada berita, oke okay? Berita Ski BFM, oke okay? Oke, kembali selepas ini di radio Ski BFM. Ski banget ada di mana-mana. Ha. Kluster COVID-19 di sekitar perumahan Taman Kariban Gembira, iaitu kluster hari jadi, telah kurang sejak 2 minggu lalu. Kluster ini telah menyebabkan satu keluarga dan 6 individu yang disyaki rakan kepada. Berita seterusnya. Berikutan kes langgar lari di Jalan Tunku Sekibang. Suspek Encik Ehsan Abdullah telah ditangkap atas kejadian langgar lari yang menyebabkan seorang maut, iaitu Encik Ho. Okay, John. Tunggu. Dapat tunggu center ah. Okay, center. Alright. Okay, semua. Happy birthday, John. Yeah. Ibu John, biar kita ajak bayang sampai birthday kita di rumah tu. Sebelum nampak kawan kita balik rumah. Covid tu semua tempat ada. Semua orang boleh kena bah. Dalam berita pun apa dah, Covid tu makin naik. Mak, benda besar dah mak. Pandailah main atur di sisi ni pun mak. Kawan ni tu semua clean. John, boleh si. Dengar pada mak. Daya, macam mana kita tahu kawan kita yang besar? Mak, tolonglah mak. Kita madah tak sayang kami. Tapi tak maulah macam mana juga. Pahal tak macam ni mak, pahal tak diam. Mak! Salam sejahtera tuan. Kami dari pihak hospital. Salam takziah buat tuan atas kehilangan ibu bapa tuan. Kami di sini ingin maklumkan keputusan swab test tuan. Tuan telah disahkan